Saya istilahkan kerajaan ini ingin dikenali ataupun dinilai dengan kemampuan teknokratik. Mereka menjadi sebuah pentadbiran yang akan cuba mempromosi dan menjual bahawa kami boleh bawa FDI, kami boleh menangani kos sara hidup ataupun kami boleh menjadi pengurus ekonomi yang lebih baik. Berbanding dengan jenama asal barangkali Pakatan Harapan adalah membawa naratif reformasi. Jintel. Selamat datang ke episod 158 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya telah kembali, Syarif Hamdan. Episod kali ini dibawa khas oleh Jintel. Ramai yang tak tahu Jintel ini sebenarnya jenama antarabangsa tetapi yang diasaskan oleh usahawan Malaysia. Betul, ditubuhkan sejak tahun 1996, sudah 29 tahun wujud syarikat Jintel ini, dan saya fikir setara kalau tidak lebih hebat daripada jenama-jenama antarabangsa yang juga dikenali. Mempunyai rangkaian produk penjagaan kesihatan dan kecergasan terbesar di Asia Tenggara dengan lebih 137 cawangan bilik pameran KJ. Baru-baru ni ada keluaran kerusi urut edisi Marvel, Spider-Man, Iron Man, Black Panther. Sekarang Syaril ada keluaran khas Disney Mickey Fantasia pula. Mickey Mouse. Ya. Dan KJ menduduki kerusi tersebut pada hari ini. Saya pula duduk kerusi S5 Pro Massage Chair. S5 Pro dengan Mickey Fantasia ni saya rasa sama. Cuma yang ini adalah edisi khas yang ada detailing Disney. Saya dipahamkan belum dilancarkan ya? Oh, belum lagi ya? Ini dilancarkan sempena dengan episod khas bersama dengan KS. Tapi yang saya paling suka, dia ada urutan 8 tangan, 8 hands. Roda urutannya menonjol sehingga 13 hingga 15 cm. That's the deep tissue massage. Rasa macam 4 tukang urut profesional yang buat urutan spot on serentak. Wow. Dan mungkin bagi yang nak bayangkan, dia biasanya dalam massage chair ni, termasuk model yang pernah kita tayangkan dalam episod sebelum ini, dia ada hanya satu set penggelek urut ini. The roller tu lah. Bermakna kalau dia tengah urut bahagian bahu kita kena tunggu dia turun bawah sampailah ke pinggang misalnya. Sekarang ni sebab macam KJ katakan seolah-olah ada 4, maka kedua-dua bahagian boleh diurut pada ketika yang sama. Betul, dia ada the Jintel punya trademark 8D Twin Rollers Magic Massage. Dia ada 2 set penggelek urut, satu di leher dan bahu dan satu dan bahagian belakang, dan satu lagi di bahagian pinggang dan pinggul. Jadi boleh rasa serentak lah, full body massage. KJ ada Jintel ni kat rumah? Ada. Saya pun ada. Ada juga. Ada. Dan bukan model ini, tapi yang sebelumnya. Saya
ada satu mode tu, mana saya tekan mode tu, saya duduk, saya confirm akan tidur. Confirm akan tidur. Dan untuk hari ini Syaril, satu pelancaran kerusi baru ni, dia bukan hanya ada 8 hands, 8 tangan, tetapi ia juga ada satu program yang ataupun satu app yang dinamakan AI Jintel Super Apps yang dipacu oleh AI VI Memory, di mana program kegemaran customized massage itu senang saja untuk disimpan. Baik. Adakah itu yang KJ gunakan di rumah, yang dia dah boleh ingat setting apa yang KJ minat? Belum lagi, sebab ini yang baru. Oh ya, okay, mungkin kita dihantar yang lama. Kita pakai. Jadi sebab kita mungkin perlu minta di upgrade lah, ataupun refresh. Upgrade app ke upgrade kursi? Dua-dua lah. Alhamdulillah. Tetapi dengan ada app ini, boleh mengawal kursi melalui handphone ataupun tablet, dan ada arahan suara. Contohnya, "Hi Jintel, please." Oh, there you go. "Hi Jintel." Dia tengah borak. Oh, okay. Dan boleh minta Jintel terus untuk melaksanakan massage-nya. Dan program memory ni sesuai untuk mungkin ibu bapa kita yang tak mahir guna teknologi dan sebagainya. Kita boleh pre-program untuk orang-orang tua kita. Dan seperti biasa, bila bersama dengan Jintel ni, ada promosi khas untuk kita Keluar Sekejap, pendengar dan peminat podcast Keluar Sekejap. Ada tawaran khas untuk S5 Pro yang saya duduk ni, hanya RM8,000, walaupun harga asalnya RM20,000 ke atas. Wow. Jadi cepat grab promo ini sebelum habis. Tolong PM @Jintel Malaysia atau tekan butang untuk info lanjut. Dan kalau kerusi yang saya duduk ni pula, iaitu edisi terhad Mickey Fantasia, sama, jangan lepaskan peluang untuk dia dah cakap Mickey Fantasia. Jangan lepaskan peluang untuk memiliki kerusi ini juga. 8,000. Saya punya pula adalah 8,000 bagi 20 orang terawal, dan boleh jimat lebih kurang 2,000 daripada harga pelancaran. Dan selain daripada itu, boleh buat ansuran sehingga 36 bulan, iaitu RM222.22 sebulan. Dan ia datang dengan jaminan waranti 3 tahun, penghantaran percuma ke seluruh negara, dan jika tidak berpuas hati boleh dikembalikan selepas menerima stok dalam tempoh 3 hari. Dan yang paling special, khusus untuk pendengar dan penonton KS, percuma apabila anda order sama ada kerusi Mickey Fantasia ataupun S5 Pro, boleh dapat percuma mini cushion urut mudah alih edisi terhad dan set penjagaan kulit berbaloi. So ada leather care dengan ada mini mouse massage cushion portable yang diberi secara percuma. Wonderful offers daripada partner kita Jintel. Terima kasih sekali lagi kepada Jintel kerana bekerjasama dengan KS. Anda tidak akan menyesal bila beli massage chair daripada Jintel, InsyaAllah. Okey Syaril, selamat kembali kepada Syaril. Seperti mana yang diketahui pendengar dan penonton KS pada episod yang lepas, kita telah pun buat satu ujian baru, iaitu dengan menampilkan seorang tetamu, guest host ataupun host tetamu. Yang pertama, dengan hujah yang mengatakan bahawa perlu ada usaha untuk mengurangkan risiko key person dalam apa-apa perniagaan, maka untuk kita memastikan perniagaan kita KS Sdn Berhad ni kalis masa depan ataupun future proof, maka kita perlu tampilkan bakat-bakat barulah. Jadi apa penilaian Syaril berkenaan dengan prestasi Zaidil? Saya tak pasti Syaril sempat tengok ke tidak, ataupun memang tak fed up tak tengok sebab saya episod yang saya ada, episod biasa kita jarang tengok balik. Tapi bila saya tak ada, saya jadi macam peminat Keluar Sekejap lah. Saya mendengar apa prestasi saya rasa Zaidil okey lah. Saya rasa agak bagus. Bagus. Agak bagus, dan membawa gaya dia sendiri. Kita sebenarnya kenal dia dah lama. Waktu kita timbulkan idea untuk Zaidil menjadi guest host pertama kita ada beberapa pemikiran lah, sama ada pembawaan dia tu sesuai atau tidak dengan Keluar Sekejap. Tapi saya rasa terbukti bahawa ada kesesuaian.
Cuma kalau ada yang begitu teruja untuk menggantikan Syaril, dia seolah-olah Manchester United lah. Zaidin ni Ole Gunnar Solskjaer. Okay? Dia boleh jadi super sub. But I'm the Dwight York and Andy Cole. Right? Or to your Andy Cole or whatever. You know? Itu jenaka saja. Sudah tentu saya sebagai part owner of Keluar Sekejap, I'm very happy to see that our experiment nampaknya ada momentum lah. Dan kita mungkin boleh cuba guest host yang lain. But just to extend that analogy in the Champions League against Bayern Munich, it was actually Solskjaer who scored the goals, not Cole and York. But anyway, saya nampak prestasi dia bagus dan ada juga pertikaian sebab ada yang kata dia bukan KS sebab dia masih lagi aktif dalam muda, dia naik presiden muda. Tapi mungkin muda ni parti yang tak berapa value add lah dalam I mean in terms of muda is great all that kind of stuff, but in term is not a mainstream player right now lah. Tapi lebih penting saya rasa jenama Keluar Sekejap tu mungkin asalnya ialah Keluar Sekejap, tetapi sekarang ni dah evolusi kepada satu jenama yang tidak perlu terikat sangat dengan DNA asal, iaitu kena orang tu di luar politik baru boleh datang menjadi host dan sebagainya. Dan dia bukan ahli parlimen ataupun ahli Dewan Undangan Negeri. Saya difahamkan Syaril pun dah ada calon untuk menggantikan saya. Ada calon? Ada calon untuk menjadi Solskjaer bila KJ tidak ada. Tapi tak perlulah dinamakan terlebih dahulu. Kita buat kejutan seperti mana Zaidil menjadi host mengejut pada tarikh. Dalam masa yang terdekat? InsyaAllah dalam masa terdekat, mungkin kalau tak bulan ni, tak bulan depan. Okay, we look forward to that. Okay, ada episod kali ni mungkin banyak isu-isu yang agak serius. Saya nak, sebelum kita mengupas isu-isu pada episod kali ni, saya nak mungkin meletakkan satu backdrop, latar belakang kepada isu-isu ni. Sebab isu-isu ni timbul, ada kalanya isu-isu ni adalah isu-isu yang tak boleh dielak. Ada juga isu-isu yang saya rasa terpaksa dibuat tetapi tidak ditangani dengan baik, dari sama ada dari segi komunikasi ataupun dari segi penguasaannya, dan menimbulkan macam-macam kritikan dan juga macam-macam komen, tetapi ia symbolic ataupun ia adalah simbol kepada apa yang saya nak istilahkan sebagai half-term blues. Half-term blues ni sekarang ni kita berada di separuh penggal parlimen. Dah hampir 2 tahun setengah dan tinggal lagi separuh masa yang kedua untuk parlimen untuk kerajaan madani sebelum perlu diadakan pilihan raya umum. Dan biasanya mana-mana pentadbiran akan berdepan dengan half-term blues, iaitu pada pertengahan waktu pentadbiran tu dia akan berdepan dengan macam-macam masalah, macam-macam kekecewaan, macam-macam komen, termasuk daripada penyokong-penyokong yang kata benda-benda yang dijanji tak dilaksanakan, semangat untuk reform ataupun semangat untuk transformasi dah pudar, momentum dah hilang. Adakah Syaril rasa bahawa we are seeing the half-term blues of the Madani government? Itu satu istilah yang menarik KJ timbulkan. Saya pada pendirian ada 2 benda saya nak sebut. Satu ialah dari segi jenama kerajaan ini sendiri. Saya diwawancara oleh utusan, saya tak pasti KJ sempat tengok ke tak semalam ada keluar. Yang mana saya istilahkan kerajaan ini ingin dikenali ataupun dinilai dengan kemampuan teknokratik. Mereka menjadi sebuah pentadbiran yang akan cuba mempromosi dan menjual bahawa kami boleh bawa FDI, kami boleh menangani kos sara hidup ataupun kami boleh menjadi pengurus ekonomi yang lebih baik. Berbanding dengan jenama asal barangkali Pakatan Harapan adalah membawa naratif reformasi. Jadi itu satu benda yang saya rasa selepas half term ini, selepas separuh penggal ini, nampak naratif reform itu bukan menjadi rallying cry ataupun benda yang besar lagi, dan mereka pun tak adalah nak bercakap sangat benda tu lagi dah. Tapi instead of itu, dia cakap okey lah, kamilah yang boleh bawa FDI dan sebagainya macam saya sebut tadi. Itu adalah perubahan yang saya kira agak ketara. Dan ia datang dengan risiko-risiko tertentu yang mungkin kita akan cakap selepas ni, iaitu kalau you nak dikenali sebagai kerajaan teknokratik yang boleh deliver, dan you better well deliver lah, sebab you tak bawa perubahan budaya reformasi yang begitu mendalam dalam pentadbiran. Kedua ialah
strategi untuk membawa kepada satu pelaksanaan dasar yang besar. Yang paling besar saya nampak ialah penyasaran subsidi. Dan saya agak khawatir kalau saya duduk dalam pentadbiran ialah patutnya in the lead up to the decision untuk buat penyasaran subsidi itu atau pelaksanaan itu, perlulah ada peningkatan modal politik, political capital. Tapi sekarang ni nampak semakin lama semakin banyak political capital yang hilang, dibelanjakan kepada hal-hal tertentu. Benda yang buat orang marah macam KJ bayangkan. Dan saya nampak kalau the signature policy ialah penyasaran subsidi, you're doing it at the time when your political capital a bit diminished. Jadi itu yang saya nampak mungkin kita nak bincang ni, apa yang KJ bayangkan ini menjadi satu simbol ataupun emblematic of that problem, iaitu you are losing political capital just as you're supposed to do your biggest policy move. Ya, betul. Dan seperti mana kita selalu sebut, mungkin ini adalah waktu masa ataupun time window yang terakhir untuk melaksanakan perubahan-perubahan ini, sebab tahun depan modal politik yang disebut oleh Syaril tu memang segala-galanya akan tertumpu kepada persiapan pilihan raya lah. Dan saya rasa selain daripada itu, selain daripada the last chance to do it this year, biasanya kerajaan perlu ada sedikit peluru dari segi ruang fiskal, duit kerajaan sebelum musim pilihan raya datang. Sebab biasanya dia akan umumkan the last 2 budget sebelum pilihan raya, dia akan umumkan macam-macam goodies lah. Dan itu memerlukan pendapatan kerajaan yang lebih tinggi, dan itu hanya akan datang sekiranya dasar seperti penyasaran subsidi itu dilaksanakan dengan baik pada tahun ini untuk meningkatkan pendapatan. Tetapi kita pergi kepada isu ini, dan topik pertama, topik yang telah pun menyebabkan kekhawatiran terutamanya di kalangan peniaga-peniaga kecil dan juga pengguna adalah berkaitan dengan subsidi gas petroleum cecair ataupun LPG. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN telah melancarkan Ops Gasak bermula 1 Mei sebagai sebahagian daripada inisiatif gerakan membantras manipulasi dan ketirisan ataupun Kita Gempur. Operasi ini bertujuan untuk membantras penyelewengan subsidi gas LPG termasuk yang disalahguna oleh sektor tidak layak dalam industri komersial dan perniagaan berskala besar. Ini Syaril berkaitan dengan penyasaran subsidi lah. Dan ini bukan benda baru. Sejak dahulu lagi, sejak pentadbiran sebelum ini juga memang ada usaha untuk memastikan bahawa bahan-bahan subsidi ini biarlah diberi kepada penerima yang layak terima. Contohnya peniaga-peniaga kecil dan bukannya perniagaan berskala besar dan industri komersial. Untuk makluman penonton dan pendengar KS, pada tahun 2024 kerajaan telah membelanjakan 3.4 bilion ringgit bagi menampung subsidi LPG. Dan ini meningkat berbanding 3.01 bilion yang dibelanjakan pada tahun 2023. Maka dengan itu, di bawah Peraturan Kawalan Bekalan Pindaan 2021 yang berkuat kuasa sejak Oktober 2021, pengguna yang memiliki atau menggunakan lebih daripada 42 kilogram LPG bersamaan dengan 3 tong gas bersubsidi 14 kilogram dikehendaki untuk memohon permit khas. Langkah ini bertujuan memastikan subsidi LPG diberikan secara bersasar kepada pihak yang benar-benar layak dan mengelakkan penyalahgunaan dalam sektor komersial dan industri. Okey, secara ringkasnya Syaril, memang kita selama ini telah pun menyediakan LPG yang bersubsidi dan dibenarkan untuk kegunaan domestik dalam bentuk silinder bersaiz 10, 12 dan 14 kg, dan harga LPG bersubsidi ini dikawal dengan harga kawalan RM1.90 untuk 1 kilogram, dan ini menjadikan harga runcit bagi silinder 14 kilogram adalah RM26.60 sen. Tetapi di bawah program pengurusan subsidi bersasar ini, 1 tong gas baru, tong gas ungu purple,
telah pun diperkenalkan 14 kg iaitu tong gas tidak bersubsidi ya, dan pengenalan tong gas color purple ini adalah untuk kegunaan komersial dan industri seperti restoran, hotel, kantin, kedai makan besar, catering dan kilang makanan. Tujuannya adalah untuk membezakan antara tong subsidi dan bukan subsidi bagi menghalang penyalahgunaan subsidi oleh tong besar. Harga tong bersubsidi 14 kg RM26.60. Harga tong komersial ungu antara 60 hingga 70 ringgit Malaysia. Apa reaksi umum, Syaril? Reaksi umum seperti yang kita boleh bayangkan, negatif, kerana dilihat sebagai menekan, walaupun asalnya adalah memang untuk kegunaan domestik, tapi memang ada kesannya apabila restoran terutamanya dikenakan penyasaran subsidi ini. Sudah tentu bagi setengah pihak ini adalah benda yang akan meningkatkan kos, maka tidak wajar dilaksanakan. Malah ada yang telah menyifatkan, misalnya Ketua Pemuda PAS Ustaz Afnan, yang mengatakan ini adalah penindasan ekonomi yang tak masuk akal, membebankan rakyat marhain, menjejaskan keadilan sosial. Dan beliau telah menyeru agar subsidi dikekalkan untuk golongan memerlukan serta hasil negara diagih secara lebih adil. Ini telah membawa kepada keputusan Kabinet menurut Menteri KPDN Datuk Amizan Ali, sahabat kita juga, di mana peniaga makanan dan minuman berskala mikro sekarang ini dibenarkan terus menggunakan LPG bersubsidi, tak perlu beli yang purple, tanpa permit barang kawalan, tanpa perlu mohon dan sebagainya, sehingga pindaan peraturan kawalan bekalan pindaan 2021 dimuktamadkan dijangka pada Oktober 2025. Jadi sekarang ni holding pattern barangkali. So subsidi LPG kekal, tiada larangan bagi peniaga kecil selagi dia tak guna lebih daripada 42 kg bersamaan dengan 3 tong 14 kg yang disebutkan tadi. Jadi ada rollback lah dari segi apa yang telah diputuskan oleh kerajaan. KJ, mungkin di sini boleh kita nak bincang politik dulu lah kot ya. Sebelum kita fikir benda ni sesuai tak sesuai. Tapi dari segi politiknya, macam saya sebutkan tadi, disebabkan kerajaan hari ini saya sifatkan sebagai kerajaan yang ingin diuji, dinilai dan dikenali sebagai kerajaan yang boleh deliver, yang boleh mengurus ekonomi dengan baik. Benda-benda macam ni, this communication fumble, benda yang banyak U-turn kecil-kecil ni, ini mengurangkan credibility penjenamaan tersebut. Jadi itu yang saya maksudkan. The reform part you dah tak dapat dah ni. Sebab let's be honest lah, lepas ni kita nak cakap pasal MCMC dan benda-benda lain. Hal-hal reform ni, reformasi bukan lagi menjadi naratif utama kerajaan hari ni. Tapi sebaliknya mereka nak katakan dia boleh mengurus negara ni dengan lebih baik, bukan berdasarkan reformasi demokrasi dan sebagainya. So bila you nak cakap judge me based on how I manage economy and manage cost of living, benda macam ni tak cantik lah dan tak konsisten. Saya setuju sebab ini lebih kepada satu isu yang boleh dikatakan isu dasar, isu teknokratik, isu yang sepatutnya ditangani dengan baik. Saya tak tahu kenapa bila nak dikuatkuasakan ops gasak ini, seolah-olah ia biasanya kena lay the groundwork, kena memastikan bahawa ada sesi libat urus dengan persatuan industri, dengan penjaja kecil, dengan Dewan Perniagaan, dan macam-macam lagi strategi komunikasi untuk memastikan bahawa rakyat faham, peniaga faham, dan juga dasar ini dilihat sebagai dasar yang adil, yang hanya terkesan kepada industri besar ataupun perniagaan besar. Tetapi bila disebut bahawa jawatan kuasa teknikal akan dipengurusikan dan ditubuhkan, sesi libat urus akan dijalankan, it's almost after the fact. Dan benda-benda macam ni, kerajaan kena tahu bahawa benda-benda macam ni adalah sangat-sangat sensitif. Sebab pengguna kita adalah sangat price sensitive, peniaga kita adalah sangat-sangat price sensitive. Jadi bila ada berita dan juga dasar yang mungkin akan meningkatkan kos input, terutamanya kos bahan api dan sebagainya, sudah pasti ia akan ada kesan kepada pengguna, kepada consumer. So benda-benda macam ni saya setuju dengan Syaril. Bila kita nak jenamakan kerajaan ini, kalau reformasi itu diperlahankan disebabkan
tidak ada iltizam ataupun whatever reason lah. Jadi reformasi institusi ini sebahagian besar tak dapat dicapai. Dan mereka nak jual bahawa dari segi kecekapan pengurusan ekonomi itu menjadi hallmark ataupun menjadi trademark kerajaan Madani yang ada pada hari ini. Benda macam ni sepatutnya tak fumble. Sebelum kita bincang topik yang kedua, saya masih lagi ingat sewaktu berada di dalam Jemaah Menteri, dan mungkin Syaril pun tahu sebagai penasihat kepada bekas Perdana Menteri juga. Waktu awal penggal seorang Perdana Menteri dan juga satu pentadbiran, gerakan untuk menyusun strategi roll out dasar program dan juga komunikasi dibuat dengan sangat rapi dan teliti. Malah akan ada jawatankuasa Stratcom, jawatankuasa pelaksanaan strategi unit dan sebagainya yang kata okey, kalau kita buat macam ni, okey 3 bulan sebelum itu kita kena bagi isyarat, kita kena bagi signal, kita kena soften the ground, kita kena roll it out. Tetapi kalau Syaril boleh bayangkan, ops gasak yang melibatkan LPG ni dibuat dan topik kedua, SKMM telah pun umumkan bahawa nak kutip maklumat daripada mobile phone data. Ini sekali lagi menimbulkan isu dari segi privacy dan sebagainya. Dan juga beberapa isu lain yang kita akan bincang nanti, Petronas dan sebagainya. It's as though the government's not talking to itself anymore. Dah tidak ada that kesungguhan yang ada pada awal tempoh pentadbiran untuk pastikan semuanya coordinated. Now I can see that nobody's talking to anyone. Dan isu nanti kita akan bincang soal isu Fahmi Reza, even dalam satu kementerian itu sendiri ada jabatan yang tak bincang dengan jabatan lain. So that's what I mean by midterm blues, this drift. Dia dah, kalau kita kapal layar, dia dah sampai tempat yang mana tak ada angin dah. Dan kapal layar tu dah dia punya the sail can't catch a wind anymore. So saya rasa ada satu lagi ciri kepada pentadbiran hari ini yang mungkin menyumbang kepada situasi ni KJ, iaitu bukan power distance tapi tahulah capabilities distance, popularity distance. Beza antara PM dan Jemaah Menteri mungkin jurangnya terlalu besar. Jadi dari segi kemampuan beliau untuk menangkap media, untuk dia bercakap, semua benda dia kena masuk campur, semua benda dia kena cakap. Jadi bila begitu dan nampak bahawa pemusatan perhatian, bukan pemusatan apa-apa yang lain, pemusatan perhatian terlalu banyak kepada PM dan the others don't carry their weight, maka mungkin ini menyumbang kepada koordinasi dalaman tidak begitu cekap dan sebagainya, sebab everything is left to the big man. Mungkin itu hipotesis saya lah. Saya nampak ada sindrom itu, ataupun bila keputusan tertentu tunggu PM buat, ataupun apa-apa saja keputusan PM boleh tarik balik. So, bila begitu, mungkin insentif untuk ada koordinasi menyeluruh independent of PMO atau independent of PMX, mungkin insentif tu kurang. Ya, tapi biasanya betul dalam apa-apa pentadbiran pun banyak tumpuan diberi kepada PM. Tetapi kita tak boleh burden PM dengan segala-gala tugas penyelarasan. Mesti ada orang yang boleh coordinate. Biasanya PMO akan buat lah supaya sebab PM sekarang ni dia tengah pening, tengah sibuk. Dah baru habis pemilihan PKR, ada yang letak jawatan, ada yang transfer masuk dia punya ni, lepas tu pengurusi ASEAN, lepas tu ada civil suit pula. I mean, there's a lot going on in that guy's brain right now, yang dia tidak ada bandwidth untuk cakap kepada contoh KPDN, please make sure you lay the groundwork, soften the ground sebelum kita buat ops gasak ini, ataupun kepada SKMM, please pastikan bahawa ada penjelasan, kita akan kutip maklumat mobile phone data itu, tetapi tidak sebarang data peribadi yang boleh dikenal pasti secara individu, and of course lay that groundwork. Kalau tak, bila benda ni diumumkan begitu saja, it's being announced just like that, tanpa apa-apa usaha untuk contextualize pengumuman tersebut, tanpa ada usaha untuk soften the ground. That's why you're seeing a lot of unhappiness right now. So boleh tak KJ sebagai bekas anggota Jemaah Menteri dan mungkin satu hari lagi Jemaah Menteri sekali lagi, Amin, boleh tak kongsi kepada pendengar keluar sekejap
dalam kabinet-kabinet yang KJ pernah serve itu, ada beberapa individu, mungkin Datuk Najib yang paling jelas sekali lah, yang mempunyai juga this power distance ataupun asymmetry dari segi aura, dari segi karisma, dari segi perhatian yang beliau dapat berbanding dengan jemaah menteri yang lain. Mungkin berbanding dengan Tan Sri Muhyiddin, berbanding dengan Ismail Sabri, gap itu kecil. Tapi I think Najib had that gap. At least dalam penggal pertama, kenapa tak ada masalah ni? Apa yang bezanya? Sebab kita ada beberapa point of coordination yang sangat jelas. Yang kalau tak Najib sendiri yang minta supaya ada coordination, kita ada pada waktu itu very strong PMO yang berjaya untuk memastikan bahawa semua on message. Kita ada seorang KSN, Tan Sri Ali Hamzah, that made sure Perkhidmatan Awam also on message. Kita ada, you were interviewed recently by him, I was recently interviewed by him also, Idris Jalla, who handled a lot of the trademark programs melalui ETP dan juga entry point projects, dan dia sentiasa menggunakan istilah True North. So everyone was brought back to the True North. Kita ada jawatan kuasa Stratcom. Saya percaya ada jawatan kuasa Stratcom tadi hari ni, tetapi jawatan kuasa Stratcom was taken seriously because kita akan map out, okay, untuk bulan yang akan datang ini pengumuman yang perlu dibuat. Okay, pengumuman ini adalah pengumuman yang hijau. Contoh, hijau maknanya popular announcements lah, you don't have to do much. Ini pengumuman yang kuning. Kuning maksudnya sedikit bahaya. Merah contohnya subsidy rationalisation. That's merah lah. Okay, kalau merah, apa yang kita akan buat untuk memastikan bahawa kemarahan rakyat itu dapat dibendung? Apakah langkah-langkah mitigasi yang boleh kita buat untuk memastikan bahawa kerusi Syariel tidak lagi bercakap dengan Syariel. So that was really satu pendekatan teknokratik ke arah memastikan bahawa pentadbiran kerajaan itu dibuat secara cekap dan licin. Menarik penjelasan KJ dan perkongsian itu. Tapi boleh tak saya tanya soalan? Of course. Just to finish that, sebab mungkin akan ada yang kata kita tak patut rujuk kepada pentadbiran tersebut. Ya, saya kata bukan sepanjang pentadbiran Datuk Seri Najib semuanya kemas. I think the wheels came off the wagon after 1MDB lah. Tetapi sebelum itu sangat-sangat kemas dari segi macam mana kita roll out programs dan macam mana kita buat mind conditioning, soften the ground, dan sekiranya kita tahu bahawa isu itu red flag, maksudnya unpopular, ada langkah-langkah mitigasi yang mungkin kita boleh bincang soal Petronas nanti. Ya. Soalan yang saya nak tanya, satu ialah adakah itu mencerminkan perlunya seorang Perdana Menteri yang ada aura tersebut juga berani untuk delegate some of these tasks? Pertama. Kedua adalah ia mungkin cerminan kualiti jemaah menteri pada ketika itu dan kualiti jemaah menteri pada ketika sekarang ni, medianya ada beza. Mesti ada beza dia, tapi saya tak nak komen lah berkenaan dengan nanti, because that's a naughty question lah. Soalan nakal saya. Tetapi saya rasa kalau dia delegate pun, kalau dia turunkan kuasa, Perdana Menteri turunkan kuasa, ia kena diturunkan kepada orang yang ada credibility. So maknanya kalau dia turunkan kuasa kepada KSUS, Chief of Staff, Ketua Setiausaha Pejabat Perdana Menteri, mestilah orang yang ada kewibawaan. Kalau dia kata sesuatu, ia seperti Perdana Menteri yang cakap. Dan KSN juga sama. Saya tengok KSN ini pun agak proaktif, tetapi mestilah KSN yang mempunyai the weight of the Prime Minister behind him, dan juga beberapa menteri yang key ministers, terutamanya yang terlibat dengan front facing, yang terlibat dengan isu-isu rakyat ni, mestilah menteri-menteri yang bila dia cakap dia ada authority yang mandat diberi oleh kabinet dan juga PM. So balik kepada isu MCMC ni, Syariel, saya tak pasti Syariel mengikuti ke tidak, tetapi ada satu kenyataan yang ataupun berita tentang pelaksanaan inisiatif pengumpulan mobile phone data bermula suku pertama tahun ini. Tujuan utama mobile phone data adalah untuk menghasilkan statistik rasmi bagi menyokong dasar berasaskan bukti ataupun evidence proof policy dalam dua sektor
sektor utama ICT dan pelancongan. Maka menurut kenyataan rasmi MCMC sebagai kenyataan lebih kepada kenyataan penjelasan pada 6 hari bulan Jun SKMM, disebut bahawa inisiatif ini tidak melibatkan sebarang data peribadi yang boleh dikenal pasti secara individu. So data ini semua data yang anonymized lah, tidak ada nama Syahril Hamdan dengan dia punya IC, tetapi your name is scrambled, your IC is scrambled, tetapi dia akan bagi maklumat berkenaan dengan log data yang terperinci, sejarah panggilan, rekod IP, lokasi geolokasi pengguna, dan didakwa laporan South China Morning Post, sebuah akhbar daripada Hong Kong, buat liputan, kata arahan ini diberi melalui surat rasmi kepada syarikat telco di Malaysia pada bulan April 2025, dan MCMC SKMM telah memberi amaran bahawa kalau tidak patuh boleh menyebabkan syarikat dikenakan penalti RM20,000 Malaysia ataupun 6 bulan penjara. So data yang dikumpul adalah untuk tujuan statistik rasmi. Sebagai contoh, contoh diberi oleh SKMM untuk ICT, nak tengok kadar penembusan jalur lebar mudah alih mengikut negeri DUN Parlimen, pelancongan, jumlah pelawat dan corak pergerakan pelancongan domestik melalui geolocation. Tiada pengumpulan data yang mengandungi personally identifiable information, anonymized, dan data tersebut akan digunakan oleh DOSM Jabatan Perangkaan Malaysia untuk penyelidikan dan dasar. Are you comfortable with this? Ataupun adakah ini adalah slippery slope, satu cerun yang licin ke arah personal data invasion? Saya rasa kita dah memang halfway through slippery slope ni. Pengumpulan mobile phone data secara besar-besaran ini, bila kita tengok apa yang dia minta rekod terperinci panggilan telefon, dia minta rekod panggilan telefon berasaskan IP, voice over IP, which means your WhatsApp call, your I don't know, whatever other calls, your Zoom call barangkali pun boleh dia tahu. Dia tak boleh mendengar tapi dia tahu bila you buat ke mana. Log internet, data lokasi, latitude dan longitude. Ini maklumat macam ni memang ada data peribadi yang sensitif. Walaupun SKMM mendakwa data itu di-anonymize, tidak ada maklumat pelanggan individu didedahkan, tapi the granularity of the data causes me to ask. Saya meragui. Kenapa perlu sampai tahap itu kan? Perlu ke tahap kalau itu? Nak tahu tentang berapa kali pergi Batu Cave, berapa kali pergi planetarium. Betul. Sebab data terperinci ini biasanya digunakan untuk menjejak identiti dengan kaedah tertentu, dan membawa apa yang KJ kata, alasan yang digunakan tu meragukan. Syahril, saya suka apa yang Syahril sebutkan tadi. Syahril sebut dia punya log, dia punya tempat. Sebab walaupun tak disebut nama orang itu, you can triangulate. Tetapi boleh triangulate. Saya tahu, contoh Bobby, saya tahu dia akan ada di tempat ini pada waktu ini. Dia massage kepala or yes. Dia pergi daripada studio KS ke tempat tertentu pada waktu tertentu pada malam. Kita that's Bobby. Yeah, you can tell Bobby. So it's very easy. So you can anonymize, but actually it's not, right? I mean the effect is anda boleh mengawasi individu, and then that's where you talk about the slippery slope. Dan alasan yang digunakan nak dapat data pelancong, come on lagi je, nak dapat data pelancong banyak cara lain kot untuk tahu. Even penembusan jalur lebar, saya rasa tak perlu sampai data ni untuk mendapat gambaran penembusan jalur lebar. Tanyalah telco other ways untuk tahu, I guess where your tower is pinged and stuff like that. You can have a sense, right? And ada cara-cara teknikal yang lain. Ketiga ialah kenapa saya meragui kenyataan ini, penjelasan ini hanya datang selepas kantoi. Selepas South China Morning Post, akhbar antarabangsa, mengeluarkan laporan ini. Kenapa kalau benda ini tidak ada apa-apa yang perlu kita khawatiri, tidak disebut secara telus awal-awal, okey kita memang minta ni adalah faktor yang perlu untuk pengumpulan data dan sebagainya, sebab ini adalah isu dasar. Dan keempat, rekod SKMM sendiri tak cantik je. Sebab kalau kita ingat, isu DNS hijacking yang dibuat secara senyap juga pada Ogos 2024, yang mana kalau kita ingat apa yang KS ulas, DNS ni basically dia macam address book lah kan, untuk menterjemahkan kita punya URL yang kita type tu kepada angka yang akan digunakan untuk capai kepada kita punya website yang kita minta tu. Ramai yang akan pilih guna Google, Cloudflare dan sebagainya, tetapi kerajaan telah pada ketika itu memaksa bahawa semua trafik internet mesti guna DNS Malaysia sendiri, dan ini tidak diberitahu sebelum dibuat. Jadi rekod MCMC sendiri
mutakhir ini membawa kepada keraguan yang saya rasa adil lah untuk kita bangkitkan. Bukan saja itu Syaril, tetapi dalam imajinasi ataupun dalam pemikiran rakyat biasa, walaupun ini dua isu yang berbeza, tetapi rakyat biasa dengan cakap bahasa mudah lah, sebab isu ni teknikal, dia akan tanya siapa yang proses data ni, siapa yang simpan data ni. Sebab kalau dia boleh triangulate, okay, kata tak ada nama, tetapi dia boleh triangulate simpulan-simpulan ni biasa pergi sini, maka ini adalah this person lah, ini adalah Iman ataupun ini adalah Hazwan. Sebagai contoh. So rightly dia akan tanya soalan siapa yang akan simpan, berapa lama dia akan simpan, siapa yang boleh akses data tersebut, dan siapa yang boleh guna data tersebut, dan apa kegunaan data tersebut selain daripada tourism dengan ICT. Sebab akan ada function creep. The moment you have the data, dia tak akan berhenti untuk tanya orang pergi mana untuk pelancongan, melancong orang, ataupun penembusan jalur lebar itu bagaimana di kawasan-kawasan tertentu. There'll be claims for that data to be used for other things, dan kita tak ada jaminan bahawa it will not be used for other things at the moment. So rakyat dalam pemikiran orang biasa akan tanya, okay, kalau data ni diberi walaupun nama saya tak ada, siapa akan guna, siapa akan simpan, berapa lama akan simpan. Dan dia akan tanya soalan yang basic, adakah maklumat itu disimpan dengan baik, disimpan dengan selamat. Sebab kalau kita ingat beberapa minggu yang lepas, WhatsApp Menteri Dalam Negeri sendiri digodam. So walaupun isu yang berbeza, orang biasa akan kata kalau Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Saifuddin, menteri yang bertanggungjawab kepada keselamatan negara, WhatsApp dia boleh digodam, at least that's what he said. Then what more something like this? Ya, betul. Dan kita ada sejarah penggodaman yang banyak juga berlaku di Malaysia ni. Jadi itu satu lagi dimensi kekhawatiran. Sudah tentu kita ada Akta Perlindungan Data Peribadi PDPA, tetapi seperti mana KJ tahu, kita ada unik sikit lah kat Malaysia ni, di mana ia tidak terpakai kepada kerajaan. Ya. Jadi agensi sama ada polis, security forces, whatever lah, yang perlu ada hak untuk minta tu, dia tidak terangkum. Ya. Cuma saya rasa ada beza. Kalau polis, saya boleh faham kenapa tak terangkum dalam PDPA. Tapi mungkin perlu kita bincang je, adakah PDPA ni perlu dipinda supaya bukan semua agensi. Takkanlah sampai bila-bila pun kita kata bahawa kerajaan, apa saja kerajaan, siapa pun jadi kerajaan, basically have full rights. And you as a citizen tak ada langsung privacy rights kalau bercakap dengan kerajaan. There must be certain differences. Boleh dibincang. Dan last daripada saya berkenaan dengan isu ni, kalau kita guna ukuran yang diletakkan oleh Syaril pada awal episod tadi, reformasi dan kecekapan ataupun competence, di sini it falls on both counts. Dari segi competence in terms of Kantoi baru buat penjelasan itu pun banyak masih lagi keraguan. Okay, we are not saying that tak boleh buat, tetapi kalau nak buat mestilah macam saya kata tadi, pengumuman itu dipikir dengan lebih teliti, dengan lebih mendalam, ada condition the minds of the people, soften the ground, explain, jangan buat dengan cara yang tidak telus, baru dilaksanakan. And in terms of reformasi, so in terms of competence, tak sampai tahap yang diingini. In terms of reformasi pula, you can imagine if this was saya masih lagi ingat My Sejahtera dulu. Saya pun nak bangkitkan My Sejahtera dulu. My God. Yang ada menteri sekarang ni, yang dulu ahli-ahli parlimen, macam-macam dia tuduh kita, sedangkan kita bagi jaminan bahawa server itu selamat, server itu di Malaysia, tapi hari ni memang semua komplisit lah. Ya. Jadi hal reformasi ni tak perlu kita tak nak tuang minyak, tapi saya rasa pendengar boleh faham lah, sebab ini hanya contoh terkini di mana apa yang dia cakap sebelum dan apa yang buat selepas kuasa sangat berbeza. Tapi macam mana? Jangan tolak ke tepi yang dalam kerajaan lah, sebab menteri-menteri ni collective responsibility terpaksa telan dan sebagainya. Tetapi ahli-ahli parlimen yang saya tahu, ahli-ahli parlimen sekarang PH, especially daripada DAP yang dulu menyalak tentang isu privacy ni, My Sejahtera, hari ni semua diam. Ada a few, I won't mention whom lah, but ada some lawyers and things like that. Anyway, kita break seketika dan kita kembali selepas ini.
Jintel. Selamat kembali ke episod 158 Keluar Sekejap yang dibawa khas oleh Jintel. KJ, kita kedua-duanya bergelar bapa, bergelar ayah, dan hujung minggu ini tak silap saya adalah hari bapa, Father's Day. Ya, betul. KJ kehilangan ayah KJ pada usia yang agak muda. Tapi saya yakin walaupun begitu KJ ingat ada satu tempoh bila KJ kecil tu melihat ayah KJ sebagai hero. Of course. Semua anak dalam dunia ni biasanya akan lihat begitulah. Semua benda dia boleh buat. Kita ada perasaan sebegitu. Cuma bila kita dah sendiri jadi ayah, kita rasa bukan senang lah nak jadi hero ni. Nak jadi hero ni bukan senang. Apa sebab KJ rasa bahawa kita ni nak jadi father, nak jadi hero ni is not that easy? Yalah, sebab mungkin kita sentiasa kena ingat tingkah laku kita, apa yang kita cakap itu akan menjadi contoh kepada anak-anak kita. Sebab teladan ibu bapa ni adalah sesuatu yang sangat-sangat penting. Biasanya anak akan ikut ibu bapa lah. Kalau bapa buat ni, dia akan buat ini. Kalau bapa cakap ini, dia akan buat itu. Terutamanya bila dia masih muda lah, sebelum dia mempunyai otak dia sendiri. Tetapi bila dia membesar dalam very impressionable age, dia akan ikut tingkah laku ibu bapa mereka lah. So itu yang menyebabkan soal nak jadi hero ni sangat-sangat susah, sebab we have to be at our best all the time lah, in front of our kids kan. Tapi dari satu sudut yang lain, ia satu benda yang kita syukuri lah. It's a perks of being a father, sebab kita dapat tengok gelagat dan celoteh anak kita, dan dapat tenaga sebenarnya daripada bersama dengan anak. Absolutely. Dan sempena dengan hari bapa ni, Syaril, saya yakin anak-anak kita, Syaril, CJ, saya, Jibril, Timo dan Rafe, mereka tak mampu untuk beli kursi Jintel. Tetapi jika anda ada kemampuan, I think this is a great gift that you can give your father. My father is still around, so when he listens to this, yes. dia akan minta untuk saya Datuk beli. Hamdan boleh beli lah. Datuk Hamdan ada masa Dah. Okay. Saya dah jaga dia awal. Anak soleh kan, jaga awal. Baik. Okay. Tetapi untuk anda yang ingin mencari satu hadiah hari bapa yang istimewa, boleh consider the Jintel 5S Pro yang Syaril tengah duduk ni, Syaril. Ya, RM8,000, yang jauh lebih murah daripada harga pelancaran, yang akan jimat lebih kurang dalam RM2,000, dan ini hanya untuk 50 orang terawal. Akan dapat juga benda-benda special kan? Ya, macam yang KJ sebutkan tadi, iaitu what was it? The Minnie Mouse massage cushion. Yes. Dan leather care kit untuk kerusi. Tu yang S5 Pro yang Syaril duduk tu. Yang saya punya pula iaitu the Mickey Fantasia edisi terhad. Ia adalah khas untuk 20 orang pendengar podcast KS yang pertama. Dan 20 orang terawal ini akan dapat pada harga RM8,000 Malaysia. Sama lah, kedua-dua harga kita sama. Jimat dalam RM2,000. So kalau nak, boleh PM @Jintel Malaysia ataupun klik butang di bawah untuk maklumat lanjut. This is the top of the range. Ini adalah yang terbaik. Ada fungsi 8 hands massage. Seperti diurut oleh 4 orang. 4 orang. Ya. Bobby tahulah, kita tak tahu sangat bab urut ni. Bobby. Okay, what else do we have today? Tadi kita berhenti sejenak selepas bercakap tentang SKMM, dan kita bincang sama adakah ini satu lagi contoh terkini di mana agenda reformasi itu kalau tidak terhenti pun tidaklah dikehadapankan sangat lagi berbanding dengan hal kecekapan yang juga menjadi persoalan dalam hal itu. Tapi dalam soal reformasi, kebebasan sivil dan sebagainya, ada satu berita jugalah mutakhir ini yang membawa lagi satu persoalan, iaitu penyekatan Fahmi Reza. KJ kenal kan Fahmi Reza ni siapa? Siapa tak kenal Fahmi Reza? Fahmi Reza Menteri Komunikasi? Oh tak. Itu Fahmi Fazil. Ini Fahmi Reza. Sorry. Ya, Fahmi Reza ni dia lebih power, lebih ganas lah daripada Fahmi Fazil kot. Kuasa siswa. Tepat sekali. Saya rasa tak ada siapa yang mempunyai profil publik yang pernah ada jawatan kerajaan ataupun jawatan politik yang tidak pernah dilukis. Kalau anda tidak pernah dilukis oleh Fahmi Reza, somehow anda tidak relevan lah
Dia macam kalau dulu tak pernah dilukis oleh Datuk Lat. Dulu Datuk Lahad, now is Tapi Fahmi Reza. genre Fahmi Kuasa Siswa ni sangat berbeza dengan daripada Datuk Lat lah. Dia yang pakai beret tu kan? Yes. Dengan pakai scarf tu. Dengan scarf tu. Dengan leather jacket. Yes. Ya. Itu dia punya signature. It's okay, dia pengorbanan. Ya. Okey, apa jadi pada Fahmi? Kronologi dia, pada 29 Mei, Fahmi Reza dilarang masuk ke Sabah. Saya ada nampak lah dalam media sosial, saya baca seimbas lalu. Dipercayai berkait dengan karikatur terbarunya yang menyentuh isu pelantikan TYT Sabah, Tun Datuk Seri Panglima Musa Aman. Sekatan ni memang kita sedia maklum di Sabah Sarawak, dia ada hak lah untuk sekat mana-mana individu. Dia ada hak so, immigration. Atas Section 65(1)A Akta Immigration, Sabah telah menyekat kemasukan. Okay, fine. Cuma yang jadi lebih panasnya adalah kemarin ataupun 7 Jun 2025, Fahmi dihalang untuk berlepas ke Singapura dari KLIA 2. Dia nak menghadiri konsert punk. Siapa? What's the band that I was playing? Bukan Daft Punk lah kot. Okay. So dia bukan pergi sana untuk melukis, dia pergi sana untuk konsert punk. Untuk gig. Ya, fine. Makes it more cool. Ya. Tapi pegawai imigresen memaklumkan bahawa beliau disekat atas permintaan Bukit Aman, walaupun tak ada arahan bertulis ataupun rekod hitam rasmi. Keesokan harinya, selepas kecoh media sosial, sebab Fahmi Reza ni boleh bayangkan mempunyai pengikut yang ramai, IGP Tan Sri Razaruddin Hussein menjelaskan bahawa Fahmi ni tidak pun dikenakan sekatan rasmi, sekadar berada dalam senarai pemantauan. So saya baru tahu KJ ada dua. Ada memang tak boleh travel punya list sekatan, tapi ada juga monitoring list lah kot. Dia boleh pantau, you are under monitor, under monitoring. Dan sekatan di lapangan tu dianggap sebagai kekeliruan prosedur antara agensi. You tak perasan ke bila you pergi overseas, dekat gate tu ada brother-brother yang pakai jaket hitam tu? Ada? You pernah kena? Those are the guys lah. Tak pernah kena, tapi I know I see them around. Okay. Dia memang dekat, especially ni flight ke London. Dia orang akan ada dekat situ. You mean at the gate? At the gate. Bukan dekat. Bila kita bagi boarding pass kepada pegawai syarikat penerbangan, lepas tu sebelum nak masuk lounge ni gate tu, ada pegawai brother-brother yang pakai jaket hitam ni. Kes Fahmi ni bukan dia kena tahan dekat immigration point. Ini mungkin dia kena kat immigration, tetapi brother-brother ni juga adalah terlibat dalam pemantauan pergerakan lah. Maknanya walaupun you dah lepas dekat immigration, selagi tak masuk kapal dan tak take off, belum tentu you boleh pergi lah. Friendly reminder lah. We're watching where you're going. Okay, fine. Dan okay, so IGP basically kata you're not, dia bukan blacklist, tapi senarai pemantauan pergerakan, which istilah baru yang saya sendiri belajar. Kemudian PMX sendiri, kita cakap tadi bagaimana PMX over time telah pun banyak memberikan kenyataan dan dilihat lebih dominan, sangat-sangat dominan dalam kabinet ini, dan jurang dominasi itu sangat besar. Ini satu contoh di mana dalam hal ini pun PMX telah mengeluarkan kenyataan mengarahkan Timbalan Ketua Polis Negara menyemak dan pihak PDRM memberikan penjelasan berhubung sekatan perjalanan terhadap Fahmi Reza ini, kerana ni menimbulkan persoalan kebebasan individu di bawah kerajaan madani. Jadi mungkin ini usaha untuk menangkap kembali naratif reformasi itu. Jangan bagi dia lepaskan terus. So keluarkan kenyataan sebegini. Pendek cerita, reaksi Fahmi Reza, dia tak duduk diam. Dia basically akan saman kerajaan. Kos dia marah lah. Dia marah sebab dia miss concert kot. Ya, dia miss concert. Tetapi ada beberapa benda yang agak membimbangkan Syaril. Pertamanya, of course, sekarang ini rakyat Malaysia, saya dah tahu tentang benda ni dah lama, tetapi rakyat Malaysia dah tahu tentang senarai pemantauan. Memang dah disahkan bahawa ada senarai pemantauan. So kena jawab lah di parlimen nanti, apa definisi senarai pemantauan ni, siapa yang kena senarai pemantauan, apa garis panduan berkenaan dengan senarai pemantauan ini, bagaimana ia digunakan, dan adakah ia boleh menyebabkan sekatan tanpa justifikasi yang sah. So dengan penjelasan itu, unfortunately dia menimbulkan lebih banyak lagi soalan daripada menjernihkan keadaan. Yang kedua, kenapa tidak ada di persepsi rakyat lah, tidak ada penyelarasan antara polis dengan immigration, sedangkan itu adalah dua agensi di bawah kementerian yang sama, Kementerian Dalam Negeri. Macam mana immigration boleh mengambil tindakan yang unilateral
tanpa ada apa-apa hitam putih daripada polis yang mengatakan bahawa ada sekatan, tanpa ada hitam putih daripada LHDN, tanpa ada hitam putih daripada immigration sendiri. Ada beberapa agensi yang ada kuasa untuk menyekat perjalanan macam LHDN dan juga polis, tetapi kenapa ada keadaan di mana seorang rakyat Malaysia, kita tolak ke tepi orang itu adalah Fahmi Reza, tetapi rakyat Malaysia yang biasa, tetapi kebebasan beliau untuk bergerak disebabkan mungkin apa yang dia telah lukis ataupun untuk exercise kebebasan bersuara terkesan disebabkan apa yang dia buat sebagai seorang illustrator. So ini menimbulkan kekhawatiran yang serius berkenaan dengan satu kecekapan. Going back to Syaril punya twin ukuran kepada kerajaan, kecekapan out sebab tak ada penyelarasan antara polis dan Jabatan Immigration, JIM, dan on reformasi sekali lagi teruk lah. Saya juga nak timbulkan apa yang KJ sebut tadi soal movement monitoring list ni lah, senarai pemantauan ini. Kerana bila kita hanya dapat tahu, persoalan yang KJ timbulkan tu macam mana kita nak tahu tentang senarai ni, apa rasional dan sebagainya, saya yakin akan dibangkitkan oleh pembangkang ataupun pihak-pihak yang lain dan wajar dijawab. Kita mencadangkan memang benda tu patut dibangkitkan supaya ada penjelasan, ketelusan sedikit sebanyak. Tapi saya dah membaca sedikit ulasan KJ di mana ada sekelompok peguam yang mengatakan bahawa okey, IGP kata tu betul lah, tidak ada dalam blacklist tapi ada dalam movement monitoring list senarai pemantauan. Tapi impact dia, practical impact dia sama, iaitu apabila pihak immigration di border melihat anda berada dalam senarai pemantauan, barangkali ulasan ni memberikan bayangan bahawa the default option adalah untuk tahan dulu, untuk tanya PDRM apakah status ni, apakah sebabnya dan sebagainya. By the time kedua agensi ni nak tahu apakah yang perlu dibuat, flight pun dah berlepas. Jadi the practical implication of movement monitoring list ni setakat ini nampak serupa dengan travel restriction. Itu ulasan yang saya ada baca lah. Tapi ini mungkin dijernihkan dengan pembezaan apakah implikasinya. Kedua ialah saya nak juga ulas bila kita bincang tentang reformasi ni kan. Saya tahu kita bukan negara barat yang nak kata bahawa civil liberties ni adalah benda yang mutlak dan sebagainya. Macam tadi saya sebut PDPA dan sebagainya. Okey, mungkin ada sebab-sebab tertentu yang satu hari kita boleh bincang secara ilmiah. Tapi di kawasan ataupun di tempat macam Asia ni, kita punya kesediaan untuk surrender sedikit of liberties kepada penguasa ni ada. Ya. Cuma saya tengok di negara-negara tertentu, contohnya di Taiwan, di Korea Selatan, saya buat sedikit research malam je. Saya tengok ada benda tertentu yang mungkin boleh diguna pakai di sini tanpa kita perlu buat satu rombakan budaya yang terlalu besar. Misalnya, kalau kita nak check status pergerakan kita boleh pergi website immigration kan, dan kita boleh letak nombor IC, check ada tak sekatan, tak bayar cukai ke apa-apa sebab lah, tak bayar hutang PTPTN dan sebagainya, boleh disekat ataupun whatever reason. Tapi movement monitoring ni tidak ada. Tak ada tempat yang boleh kita semak. Jadi ini soal untuk bagi ketelusan dan kemudahan kepada seorang rakyat yang apa sebabnya perlu dipantau dan sebagainya, dan ada risiko tak boleh pergi, tak lepas border. Patutnya adalah peluang untuk dia check status dia. Pertama, lebih baik daripada itu saya rasa perlu juga dipikirkan, boleh dibincangkan satu hari nanti, adakah wajar untuk kerajaan atau agensi yang menghalang pergerakan memberikan notis yang jelas kepada individu itu, supaya selagi notis itu tak serve, you expect you can leave the country, kan? Supaya tidaklah menyusahkan. Kalau tidak, kalau due process itu yang terbaik lah. Ya, itu yang supaya terbaik. Kita tahu dan supaya kita tahu dan diberikan. Tak ada masalah dekat lapangan terbang. Tak dimalukan. Malu. Saya boleh bayangkan. Betul. Malu segan sebab kita tak tahu sebab apa kan. Jadi itu antara perkara-perkara praktikal yang mungkin boleh dirombak tanpa pun kita menarik kuasa daripada sedia ada. Cuma ketelusan itu saya rasa boleh mengubah naratif dan mengubah perasaan rakyat. Dan mungkin juga dimasukkan ke dalam akta ataupun peraturan yang dicadangkan itu, recourse lah. Kalau sekiranya dirasai bahawa sekatan ataupun diletakkan pada senarai pemantauan itu tidak adil, boleh bawa ke mahkamah untuk di challenge lah. Sebab sekatan dan diletakkan kepada senarai pemantauan ni sebenarnya, walaupun cara betul di Malaysia ni mungkin budaya kita lebih
rela untuk dipantau oleh kerajaan. Bukan rela kita, kita tak fight sangat. Tak fight sangat lah, tetapi kita tak boleh ambil itu sebagai default option lah. Sebab ini adalah satu sekatan kepada kebebasan asas seorang rakyat Malaysia. If I'm on the list, and I assume I am on the list, I would also like to know why. Dan mungkin itu salah satu sebab dia tak nak bagi notis. Sebab notis tu mesti kena jelaskan kenapa. Although kita pernah dapat surat di mana kita tidak dijelaskan kenapa kita dibuang, contohnya. So boleh juga kan. So, ada juga sekurang-kurangnya dia bagi surat lah. Sure. Okay, masih lagi berkenaan dengan isu perundangan ataupun isu yang ada kaitan dengan siasatan dan sebagainya. Ini isu Teo Beng Hock. Teo Beng Hock ini, untuk pendengar dan penonton KS yang mungkin muda, Teo Beng Hock ini adalah seorang pegawai kepada Adun Sri Kembangan, dan satu ketika dahulu 15 tahun yang lepas, dan saudara Teo Beng Hock ini telah pun bermalam di pejabat SPRM di Plaza Masalam Shah Alam pada 16 hari bulan Julai. 15 hari bulan Julai, tetapi malangnya beliau telah pun ditemui mati pada 16 hari bulan Julai 2009. Beliau telah pun bermalam di pejabat SPRM kerana disoal siasat berkaitan dakwaan penyelewengan dana oleh majikannya, dan telah pun ditemui mati. Dia punya kronologi yang ringkas, pada hari tersebut dipercayai terjatuh dari tingkat 14. Inquest diadakan selama 15 hari pada tahun yang sama, mengumpul keterangan termasuk saksi dan patologi. Pada Januari 2011, Mahkamah Coroner telah membuat open verdict, maksudnya tidak dapat pastikan sama ada kematian adalah disebabkan sengaja, pembunuhan ataupun bunuh diri. Pada Julai 2011, satu Suruhanjaya Diraja menyimpulkan Teo mati kerana bunuh diri akibat soal siasat agresif oleh pegawai SPRM. Pada tahun 2014, Mahkamah Rayuan mengekalkan open verdict dan memutuskan kematian Teo berpunca daripada perbuatan salah oleh individu tidak dikenali termasuk pegawai SPRM. Dan pada tahun 2015, keluarga mendiang Teo menang tuntutan sivil kerajaan dan diberi compensation 660,000 sebagai pengakuan kecuaian. Tetapi pada tahun 2016, Peguam Negara menyatakan tiada elemen jenayah untuk didakwa. Dia menang di civil tapi jenayah tak ada didakwa. Kes dianggap NFA. NFA ni tidak ada tindakan selanjutnya lah, no further action. Pada November tahun 2023, Mahkamah Tinggi mengarahkan polis lengkapkan siasatan dalam tempoh 6 bulan melalui permohonan judicial review keluarga. Namun pada tahun ini, pada bulan Mei, 22 hari bulan, Peguam Negara Attorney General Tan Sri Dusuki Mokhtar umumkan semula NFA tiada bukti cukup untuk pendakwaan surat rasmi pada 30 Mei 2025. Dan sekarang ini, setelah dikeluarkan NFA, DAP yang mana ini menjadi salah satu signature issue DAP satu ketika dahulu waktu mereka ada di bahagian pembangkang, untuk seminggu selepas pengumuman AG yang mengatakan bahawa NFA, DAP senyap, tetapi bila didesak oleh keluarga Teo Beng Hock, barulah DAP buat kenyataan yang mana DAP telah mendesak supaya AG ataupun Jabatan Peguam Negara menyemak semula keputusan tiada tindakan lanjut NFA dalam kes kematian Teo Beng Hock, dan Gobind Singh dan Anthony Loke menyatakan bahawa Peguam Negara mempunyai budi bicara mutlak di bawah perlembagaan untuk mendakwa dan perlu menjelaskan mengapa ia tidak digunakan dalam kes ini. Syaril, ada satu berkenaan dengan technical tentang kes ini, sama ada pada pandangan AGC, Jabatan Peguam Negara, dia rasa bahawa bukti tak mencukupi untuk mendapat kemenangan jenayah, iaitu beyond reasonable doubt, berbanding dengan kemenangan civil suit on the balance of probability. Yang kedua, DAP itu sendiri yang dilihat seolah-olah dah melupakan sedikitlah tentang isu Teo Beng Hock ini.
Yang pertama dulu KJ yang saya minat ialah mungkin yang telah KJ bayangkan itu, iaitu bagaimana AGC dalam hal seperti ini, kes yang boleh dikatakan sangat sangat dikenali, diketahui oleh ramai, mempunyai nilai untuk negara secara keseluruhan lebih telus. Saya fikir mungkin boleh bagi sedikit perkongsian lah yang lebih jelas apakah perbezaan antara standard civil untuk civil suit itu dan standard jenayah, supaya jelas bahawa keputusan yang mereka ambil tu disebabkan apa. Saya rasa ketulusan itu boleh memberikan sedikit, kalau tidak closure pun sedikit sedikit yang lebih baik lah daripada hari ini, sebab dilihat macam menimbulkan lebih banyak persoalan daripada memberi jawapan penghujung. Jadi saya rasa itu the least that maybe AGC can do, just not just for the family of mendiang, tetapi juga because this is I think there's a national interest dalam hal Teo Beng Hock ini. So kenapa di NFA kan lah, sama ada tak di cukup NFA. forensik, saksi, procedural, whatever lah. Kalau boleh kongsikan sedikit detail, saya rasa ini adalah kes khas yang mungkin ada kesesuaian. Hal DAP saya tengok adalah dia keluar kenyataan kemarin ya, di mana kenyataan bersama pengurusi dan juga Setiausaha Agong. Tapi ia datang setelah satu tempoh di mana tak silap saya memang ada beberapa kes ataupun insiden di mana keluarga mendiang sendiri kecewa lah, melahirkan rasa kecewa bahawa Pakatan Harapan ataupun DAP secara khususnya, dia sebut DAP ataupun PH as a whole, not sure lah. PH as a whole. PH as a whole saya rasa nampak telah pun kurang aktif dalam isu ini. Jadi memang bukan kita yang saja nak membakar, tapi keluarga mendiang sendiri yang ada rasa bezanya sebelum dan selepas mendapat kuasa. Ya, rasa kesian juga sebab yalah kita tak nak mengapikan isu ini, tetapi sebelum jadi kerajaan, bila di pihak pembangkang, memang DAP perjuangkan isu ni habis-habisan. Dia antara top 3 isu DAP lah yang bangkitkan soal kematian ini dan siasatan yang tidak telus, mungkin menuduh seolah-olah ada cover up dan sebagainya. Tetapi bila dah ada dalam kerajaan, kita jarang dengar. Dan saya nampak kenyataan yang dikeluarkan oleh Gobin dengan Anthony Loke ni lebih selepas ditekan, selepas pendirian dibuat oleh keluarga mendiang, dan yalah sedikit sebanyak ini juga merosot image DAP. Saya yakin bahawa DAP masih lagi akan dapat sokongan majoriti pengundi masyarakat Cina pada pilihan raya akan datang, antara sebab satu ketaksuban komuniti itu kepada DAP, dan kedua mungkin tidak ada pilihan yang buat masa ni pilihan yang menarik dalam bentuk MCA ataupun gerakan, dan DAP akan terus mendapat sokongan yang padu, tetapi mungkin akan terjejas sedikit, dan antaranya adalah sikap DAP selepas menjadi kerajaan, kompromi yang terpaksa dibuat oleh menteri-menteri DAP yang telah mengambil moral high ground yang sangat-sangat tinggi sebelum ini, adalah sesuatu yang sangat ketara lah. Ya, okey. Saya rasa kita ambil break dulu KJ untuk kita masuk ke segmen terakhir selepas ni. Okey. Jintel.
Selamat kembali episod 158 keluar sekejap, di bawah khas oleh Jintel. Sahabat-sahabat kita di Jintel. Jintel ni a local success story, Syarul. Sebab bila kita tengok Jintel, kadang-kadang kita nampak Jintel ni di pusat membeli belah shopping center. Ramai yang akan kata Jintel ni adalah syarikat luar, syarikat antarabangsa. Tapi sebenarnya is a homegrown brand, diasaskan oleh usahawan Malaysia. Dan produk yang terkini yang kita sedang duduk ini adalah produk yang sangat-sangat canggih, yang mempunyai urutan 8 hands. Roda urutannya menonjol sehingga 13 hingga 15 cm. Jadi massage tu sangat deep. Rasa macam 4 tukang urut profesional yang buat urutan spot on serentak. Dia ada dua roller. Twin Rollers Magic Massage. 2 set penggelik urut, satu yang ada dekat atas leher, bahu dan bahagian belakang, satu lagi di bahagian pinggang dan juga pinggul. Skrin ni apa cara? Dia ada app Screen ini dia kita boleh guna touch screen untuk buat kita punya setting dan sebagainya. Tapi disebabkan Jintel juga mempunyai satu aplikasi, kita boleh gunakan telefon kita lah untuk buat setting dan juga menggunakan kerusi ini dan menghentikan, memulakan, mencepatkan, melajukan, slowkan, semua itu boleh gunakan aplikasi mobile. Dan apa promosi untuk pendengar dan peminat podcast Keluar Sekejap? Kedua-dua kerusi yang saya dan KJ duduk sekarang ini, saya S5 Pro dan KJ adalah Mickey Fantasia. Kedua-duanya berharga untuk pendengar Keluar Sekejap RM8,000 sahaja. Sedangkan kerusi ni kalau harga full dia adalah lebih RM20,000. Harga kita RM8,000. Cuma untuk saya adalah kerusi 50 yang 50 pertama. 50 pelanggan pertama. Dan KJ 20 pelanggan pertama. Ya. Dan kalau beli melalui KS ataupun promosi KS, boleh dapat mini cushion urut mudah alih edisi terhad, mini mouse percuma, dan juga set penjagaan kulit leather care untuk kerusi anda. Jaminan selama 3 tahun. Jika tidak berpuas hati, boleh dikembalikan selepas menerima stok dalam tempoh 3 hari. Penghantaran percuma ke seluruh negara, dan kalau nak buat bayaran ansuran juga boleh sehingga 36 bulan, RM222.22 sebulan. Sekali lagi episod ini dibawa oleh Jintel, S5 Pro dan juga Mickey Fantasia. PM Jintel Malaysia untuk mendapat maklumat lanjut yang macam KJ sebutkan tadi, yang 3-day money back guarantee tu satu tawaran yang saya rasa hebat lah. So kita boleh dapat benda ni. Kalau for whatever reason anda tidak puas hati, tapi saya yakin tidak ada yang macam tu, boleh pulangkan semula dan dapat refund. Ataupun boleh klik butang di bawah untuk maklumat lanjut. Cara sebelum kita pergi, ada 2 lagi isu yang kita nak bincang pada episod kali ni. Baru keluar kenyataan daripada sahabat kita, Datuk Seri Utama Tengku Haji Zafrul Aziz, Haji daripada Tanah Suci barangkali. Dia dah selamat menyempurnakan ibadah haji bersama, tahniah kepada Datuk Seri Utama Tengku Haji. Dan cuma nak kata, sebab pada episod yang lepas Syaril tak ada, tapi Zaidil ada. Saya ada buat beberapa ramalan, 3 ramalan saya buat. Yang pertama, tidak akan ada pilihan raya kecil. Ada yang kata dia akan jadi menteri besar, akan ada di sekajang move. Saya kata no. Yang kedua, dia akan jadi penasihat khas Perdana Menteri pada hujung tahun, awal tahun depan. Dan 3, dia akan diberi kerusi parlimen selamat pada PRU akan datang. Barangkali kebarangkalian besar mungkin di Ampang, sebab itu fit dia punya image sebagai orang teknokrat bandar lah. Dan ada komen yang kata, ini dia goreng gebang, memang tak ada. Okey, kenyataan Zafro, saya sememangnya tidak bersetuju dengan konsep pencetusan pilihan raya kecil, PRK, tanpa keperluan yang mendesak, kerana PRK juga melibatkan masa dan duit rakyat. So yang pertama tu correct. Yang 2 lagi tu kita tunggu sama ada ramalan saya betul ke tidak. Saya pun nak tag on lah ramalan tu. Biji lah. Sama Sama. Sebab orang ingat kita just kita cakap from nowhere lah. Come on lah, not our level lah, please. Okay, so 2 topik terakhir yang kita hendak bincang, KJ. Satu lagi yang menjadi panas. Panas, tapi pernah juga kita ulas. Ya, kita dah sentuh hari tu, tapi mungkin kena sentuh lagi lah. Petronas lagi. Right sizing 10%.
Betul. Telah pun sebelum ini dia beri bayangan dan tidak ada langsung angka spesifik yang telah diberikan, tapi pada 5 Jun 2025 CEO Petronas, Presiden Petronas Tengku Muhammad Taufik mengumumkan, Tan Sri Tengku Muhammad Taufik mengumumkan keputusan untuk menyusun semula organisasi atau right sizing. Ini consulting jargon untuk melibatkan penamatan kira-kira 10% pekerja daripada anggaran 50,000 kaki tangan Global Petronas. So buat 10% bermula separuh kedua 2025. Matlamat utama memastikan kelestarian korporat dalam menghadapi landscape global yang lebih mencabar, di mana margin keuntungan menurun. Akibat apa? Akibat tekanan harga minyak, perjanjian kontrak perkongsian, cabaran teknikal dalam projek eksplorasi. Ini yang disebut oleh Tengku Taufik menjadi sebab ataupun keperluan untuk buat benda ni. Langkah ini sebahagian daripada pelaksanaan pelan Petronas 2.0. So ada satu pelan khusus mengoptimumkan struktur kos dan kekal relevan dalam peralihan tenaga global. Petronas juga dalam kenyataan yang sama menafikan laporan bahawa ia akan keluar daripada asetnya di Kanada, walaupun ada laporan Bloomberg. So itu tak apalah, itu isu khusus. So ini bukan kejutan. Kalau tadi kita cakap tentang bagaimana kerajaan Madani mungkin ada ruang untuk menambah baik kaedah mereka mengkomunikasi apabila keputusan-keputusan besar yang mungkin akan membawa reaksi perlu disusun, perlu dibuat dengan kronologi yang cantik. Dalam hal ni, sekurang-kurangnya dalam hal Petronas ni, saya rasa ini contoh di mana keputusan yang confirm tak popular, sekurang-kurangnya ada engagement ataupun ada kenyataan daripada Tengku Taufik berbulan-bulan sudah memberikan gambaran. Dia biar bagi gambaran, dia sebut okey, ini kalau seingat saya lah, dia kata kita tak ada sasaran awal berapa ramai orang yang perlu kita kurangkan, tetapi yang penting ialah kita nak tengok organisasi ni apakah fungsi-fungsi yang sesuai dengan masa depan. Barulah kita tengok ada tak orang yang boleh kita mahirkan semula ataupun perlu ada pengurangan. So dah ada hujah awal. Bila sekarang bila diumumkan, dia tidak mengejut. Saya rasa ada kredit yang perlu kita berikan kepada strategi komunikasi Petronas dalam hal ini sebelum kita bincang tentang inti keputusan ini sendiri dan adakah perlu dan apakah cara kita mentafsir benda ni. Kalau boleh saya mulakan isu itu KJ ataupun pentafsiran itu. Mungkin ada yang akan mengulang apa yang saya sebut ataupun KJ sebut beberapa episod sudah bila kita mula bincang tentang hal ini. Yang pertama ialah untuk menerima hakikat bahawa landscape minyak dan gas sekarang ni dah sangat berbeza. Dan kita tak boleh lihat bahawa Petronas ni adalah wujud dah tahun 90-an misalnya, di mana cost structure-nya berbeza, kemudahan ataupun kesusahan teknikal untuk mengeksplorasi minyak itu mungkin rendah berbanding dengan sekarang. Kita bincang tempoh hari, sekarang ni cara untuk buat untuk explore lapangan minyak itu dan gas itu lebih sukar sebab yang mudah semuanya telah pun digali. Itu bahasa mudahnya lah. Kemudian kita juga kena menerima hakikat bahawa sekarang 2025 syarikat-syarikat yang lain yang besar pun buat benda yang serupa. Dan yang menariknya ialah walaupun pengeluaran minyak dan gas mungkin masih pada tahap yang tinggi, tetapi jumlah pekerja yang diperlukan memang sudah menurun. Di Amerika Syarikat pun contoh yang paling jelas, di mana walaupun barrels of oil yang naik tu, yang dikeluarkan tu banyak, tetapi the employment di Amerika Syarikat dalam sektor ini berkurangan. Maka ada productivity gain yang memang dah menjadi lumrah kepada industri ini. Dan Petronas tidak boleh menafikan, ataupun kita tak boleh menafikan bahawa Petronas juga perlu buat penyesuaian dalam hal ini. Yang last saya nak tambah bila saya check balik semua perkara ni KJ lah, saya nak tanya diri sendiri lah, okey lah, ini hujah-hujah yang saya boleh bayangkan dan saya rasa ada asas. Tapi apakah data yang menunjukkan bahawa memang Petronas ni ada peluang untuk dan ada keperluan untuk mengurangkan tenaga kerja mereka dan membuatkan satu penstrukturan organisasi yang lebih baik. Dan saya tanya ChatGPT. Kita dah zaman AI, kita tanya ChatGPT, tak payah tanya researcher keluar sekejap kan. Saya tanya ChatGPT, apakah revenue per employee Petronas? So that's one metric we can find out lah. So rupa-rupanya Petronas, kita punya revenue per employee dalam tempoh 2015, ni data yang ada, sekitar 6 juta ringgit. 6 juta ringgit
adalah your revenue per employee. Berbanding dengan ExxonMobil 6 juta US dollar employee revenue per employee. Mungkin ada yang cakap so dia punya revenue, dia punya yield per employee is better lah. Far better than kita lah. Kita ringgit, dia dollars. Mungkin ada yang cakap ExxonMobil tu bukan national oil company. So saya check lah. Petrobras Brazil, NOC roughly 2 to 3 million US dollars per employee. So still better than Petronas. Pertamina lebih kurang kita 1.5 to 2 million USD million per employee. Ia banyak faktor lah sebab dia bergantung berapa banyak kita main dalam upstream, berapa banyak dalam downstream. Tapi secara rambang ataupun rawak, just quickly get the metric, there is at least on this macro level ada hujah mengatakan bahawa ada peluang untuk lebih optimum. Okay, saya rasa tak ada banyak saya nak tambah dari segi pengumuman Petronas sebab kita pun dah sentuh, Syaril pun dah recap balik tentang keadaan dunia, tentang keperluan dari segi best practice industry benchmarking, revenue per employee, semua tu kita faham lah. Memang Petronas tidak ada pilihan. Dan sekiranya Petronas nak wujud untuk 50 tahun ataupun 20 tahun akan datang, dia terpaksa buat tindakan yang drastik ini. But coming back to tema episod kali ni, Syaril, saya nak bagi nasihat kepada Jemaah Menteri. You knew that this announcement was going to come, ya, sebab dah diberi gambaran oleh Tan Sri Tengku Taufik, CEO Petronas, bahawa pengumuman ini akan dibuat. Dan ini bukan satu pengumuman yang kecil, melibatkan 5,000 pekerja. Ya, sama ada pekerja ni kebanyakan mereka adalah pekerja kontrak ke tidak, itu soal kedua. Sebab saya tengok kenyataan PMX, mereka ni mostly contract staff. Itu soal kedua. Ya, sebab kita tak tahu sama ada contract staff itu kontrak dah lama ke, berapa lama ke, right, dan sebagainya. So that's secondary. Dah tahu lama benda ni akan diumumkan, ya, tetapi tidak ada apa-apa usaha untuk melembutkan keadaan supaya isu ni dapat dilihat dilaksanakan penuh dengan persiapan dan juga penuh dengan empati. Orang akan hilang pekerjaan ni. 5,000 orang akan hilang pekerjaan. Dan walaupun hujah dan asas pengumuman ini adalah hujah yang boleh kita terima, seperti mana yang dirumuskan oleh Syaril tadi, I would have liked the cabinet and also I suppose Petronas to have been better prepared for this announcement. How do I mean better prepared, Syaril? Yang pertamanya, tidak dismiss bahawa ini kebanyakannya adalah pekerja kontrak. Sebab ini adalah life changing. Untuk sebahagian besar daripada 5,000 ini akan mengubah kehidupan mereka. Yang kedua, again, kenapa tidak ada perbincangan di peringkat kabinet? Sebagai contoh, kita ada banyak program-program untuk kita reskilling and upskilling di bawah Kementerian Sumber Manusia. Sebagai contoh, sama ada mereka 5,000 orang ni ambil peluang melalui program itu, kemudian itu secondary, ya, tetapi at least boleh dikatakan bahawa the government through KESUMA, Kementerian Sumber Manusia, akan menyediakan, dibantu oleh Petronas, sediakan kursus-kursus kepada 5,000 orang ini supaya mereka dapat latihan ataupun kemahiran yang baru, dan kita akan bantu mereka ditempatkan pada syarikat-syarikat, ataupun kita akan at least channel them to the right direction supaya mereka dapat skill baru, kemahiran baru dan opportunities baru. Langsung tidak ada. Dan ini yang paling controversial lah, saya tak pasti sama ada. Tapi mungkin empathy ni juga diperlukan di peringkat Petronas. Ya, kita faham, tetapi tak ada juga kenyataan yang mengatakan bahawa Petronas akan juga menjaga kos-kos lain. Ya, ada cadangan daripada pemuda Pakatan Harapan sampai dibuat cadangan bahawa this is the right time untuk pengurusan tertinggi Petronas mengatakan bahawa they will take a pay cut also just to share the burden.
tindakan yang dibuat oleh Petronas ini. Kalau tak nak pun buat pay cut senior management Petronas, sekurang-kurangnya Petronas juga mungkin dengan arahan Perdana Menteri boleh keluarkan kenyataan bahawa oleh kerana ini berlaku, oleh kerana satu keadaan dunia yang agak mencabar untuk syarikat-syarikat minyak disebabkan harga Brent crude yang rendah, maka Petronas will also undertake cost cutting in various other, dan kita tak nak melihat lagi lah lanyak-lanyak ni berlega di hotel-hotel 6 bintang dan sebagainya. No, this is empathy. Sebab 5,000 orang akan hilang pekerjaan mereka. So this is free advice from me. I could have done this kalau saya bersama dengan anda dalam kerajaan, but you didn't think about it and now it's too late. Yeah, I think it's interesting, terutamanya apa yang KJ katakan tadi, koordinasi dan idea yang patutnya timbul, iaitu okay, Petronas boleh buat hal dia, tetapi kita nak tunjuk bahawa kerajaan juga cakna, dan sebab Petronas bukan syarikat biasa, kesuma patut terbabit, dan kalau it's owned by the government. Correct. Dan kalau itu disekalikan dalam pengumuman ini, at least adalah naratif positif yang boleh diceritakan supaya tidak dilihat sebagai hanya trauma kehilangan pekerjaan bagi 5,000 orang ni. So I think that's a really good contoh yang mana KJ bangkitkan, di mana kalau ada koordinasi dan perbincangan yang lebih menyeluruh, and this goes back to my earlier point about whether the cabinet really functions as a cabinet of equals lah in some way, ataupun semuanya kita serahkan kepada bos, dan bos tak ada bandwidth untuk fikirkan everything, dan maka ini yang menjadi a missed opportunity. Cuma saya juga ada simpati pada Petronas lah, because kalau saya rasa KJ dengan saya sependapat bahawa this is something that perlu dibuat, dan Tengku Taufik pun telah menceritakan pada awal tempoh hari bahawa ini juga soal survival Petronas. No doubt. Yeah. Kita terima tu. So to give Petronas their credit, they have been mind conditioning kita jugalah. Yeah. They have been conditioning kita soal ini keperluan, ini kelestarian. Takkan kalau kita tak buat hari ni, besok 10 tahun silap Petronas pun tak ada. Itu yang Tengku Taufik sebut a few months ago kan. So kalau kita take it at face value, dan kita anggap ini bukan kenyataan alamis yang saja nak menakut-nakutkan, tapi datang daripada kebijaksanaan ataupun pengetahuan dalaman dalam syarikat itu sendiri, maka dah ada inti untuk digunakan oleh komunikasi mengatakan inilah yang perlu. Jadi saya rasa Petronas is doing the best they can, tapi yang mungkin falling short a bit is kerajaan lah, bagaimana nak backup Petronas itu. Dan saya juga setuju bahawa kalau menggunakan isu pekerja kontrak itu seolah-olah itu bukan benda yang serius. Sebab Petronas memang banyak kontrak workers pun. A bit harsh. Dalam banyak syarikat menggunakan sistem kontrak for various reasons lah kan. So itu tidak mengubah sebenarnya yang ia jadi satu trauma kepada mereka yang akan terkesan. Tapi ini saya yakin bukan penghabisannya, dan saya lebih menaruh keyakinan pada Petronas actually untuk terus timbul dan mendekati media dan juga mendekati rakyat dengan komunikasi mereka. Tapi saya rasa tidak terlewat untuk buat sebahagian daripada yang saya cadangkan tadi, supaya bukan hanya dari segi PR, tetapi mungkin akan ada daripada 5,000 ni yang betul-betul akan mengikuti kursus baru, yang akan pivot kepada pekerjaan lain, industri lain, pekerjaan lain di luar kerangka Petronas sekalipun. Dan itu yang kita nak dengar. Okey, dan kalau sekiranya benda ni dah ada dalam, saya percaya Petronas adalah syarikat yang prihatin, yang mungkin dah sediakan, at least kena war-warkan benda tu lah. Sebab apa yang kita tengok sekarang ni adalah 5,000 disebabkan keadaan kelestarian Petronas, ini downplay contract workers, tetapi tak disebut apakah langkah-langkah untuk memastikan bahawa terma pengguguran mereka ini dibuat dengan baik dan dengan adil. Dah disebut Tengku Taufik months ago, patutnya ditekankan lebih. Sebab kali ini nampak macam benda dah jadi, tak ditekankan. Okey, Syaril, saya isu yang terakhir ni, sebenarnya isu ni saya by chance saya teringat isu ni sebab memang macam seolah-olah ada tak pasti sama ada usaha yang sengaja ke tidak untuk tak sebut tentang benda ni. Betul. Tetapi sepatutnya peluasan SST dikuatkuasakan pada 1 hari bulan Jun. Betul itu kan, yang cara? Dalam bajet 2025 tak, sepatutnya pada April. Dan lepas tu ditangguhkan kepada 1 Jun. Lepas tu saya cek tarikh kita dah sekarang ni 9 hari bulan Jun. Tetapi tidak ada apa-apa
yang berkenaan dengan SST ini. Dan difahamkan semalam ada taklimat daripada Ketua Setiausaha Perbendaharaan yang telah mengesahkan bahawa sekarang ini ia akan dikuatkuasakan pada 1 hari bulan Julai pula. What's going on? Do you know what's going on? So untuk yang kurang mahir ataupun kurang mengikuti, perluasan SST ni diumumkan pada bajet 2025 bulan 10 dululah, 2024. Dan pada ketika itu saya ingat episod yang kita buat KJ, kita bergurau dengan apa yang PMX sebut sebagai contoh benda yang akan diluaskan SST. Salmon dengan avocado. Salmon dengan avocado sebab makanan elit lah. Tetapi makanan biasa, kita makan kan ya? Saya makan nasi dengan telur goreng je, dan KJ makan salmon, mencerminkan memang status kedua-dua kita. Dan itu jadikan contoh apakah yang akan dapat SST tambahan, apa yang tidak. Dan seperti lazim dalam Malaysia ni, berita tu dia hangat sekejap kemudian diam, dan macam KJ sebutkan tadi, patutnya bulan April kemudian ditangguhkan kepada Jun, dan sekarang ini hanya selepas beberapa hari dah masuk Jun barulah dimaklumkan ditangguh kepada Julai. So dalam tema yang sama kita cakap lah, ada competence. Kalau kena pada kerajaan dulu, dia akan tuduh incompetence lah. Dan ini juga disekalikan dengan mungkin isunya berbeza, tetapi e-invoice pun telah ditangguhkan. Tapi itu benda yang mungkin diraikan lah oleh ramai pihak kerana untuk syarikat-syarikat yang berpendapatan pada ambang yang tertentu lah. Yang tidak kecil tu, yang dah besar tu memang dah on dah. Tapi yang lebih kecil tu perlu ditangguhkan tempoh untuk pelaksanaan e-invoice. Itu tak apa, itu saya rasa benda yang orang sambut. Tapi inilah sebab dah masuk Jun baru nak tahu, diberitahu baru ditunda. Adakah ini soal pelaksanaan dasar itu sendiri yang tidak dipikirkan end to end, dan adakah kita memberikan bayangan bahawa kita juga perlu menantikan apakah mekanisme yang paling muktamad yang akan digunakan untuk penyasaran RON 95. Itu saya tahu isu yang lain berbeza KJ, tapi bila dah macam ni kita dah mula teragak-agak lah apakah timing dia dan apakah mekanisme dia, sebab boleh berubah. Dan meningkatkan keraguan kepada kecekapan kerajaan sama ada anggota jemaah menteri itu sendiri ataupun pelaksana, dalam kes ini penjawat awam di perbendaharaan, bahawa mereka didn't think things properly. Didn't think things through properly, couldn't manage to do it in time. Ini sebab kalau mereka kata ini adalah grace period untuk memastikan bahawa kita bagi sedikit tempoh bagi orang bersedia, tetapi baru diumumkan semalam senarai-senarai tersebut. That means they just finished their homework. The homework is late. Ini bukan soal soal nak bagi peluang. Ini memang lambat buat kerja. Dan so barulah keluar contohnya untuk cukai jualan barang yang dikenakan pada kadar 5%, kekal pada kadar 5%, quinoa, lobster, keju, jam buah-buahan. Contoh barangan yang dinaikkan ke kadar 5%, salmon. Salmon dulu tak ada. Kosong lah makanan. King crab, truffle mushroom, strawberry import, essential oil, jentera industri. Contoh barang yang kekal pada kadar 10%, caviar. Kekal tu ditambah. Kekal, caviar kekal, rokok dan sigar, barangan kulit, tapi dinaikkan kepada 10%. Sisa scrap tungsten, basikal lumba, ini kenalah, lukisan tangan antik. So dia dah keluarkan dia punya senarai lah. Tetapi ini menunjukkan bahawa bila announce buat pengumuman tertentu, lepas tu tak fikir panjang tentang skop peluasan ini, dan dikatakan April, lepas tu Jun senyap-senyap jadi Julai. Dia menambah kepada naratif yang kita bincang di soal episode. Nampak tak profesional lah. Dan untuk SST ni, bagi mereka yang tak mahir, dia adalah positive list kan. So positive list maknanya dia kena senaraikan. Dia bukan macam GST semua kecuali negative list. Ini positive list perlu senaraikan. Jadi yang saya nak bangkitkan ialah diumumkan hasrat untuk buat bunyi bulan 10.
tahun lepas. Hmm. Ni dah masuk bulan 6, ada 8 bulan untuk buat senarai tersebut. So apa yang berlaku antara 8 bulan tu? Saya tak rasa dia duduk tak buat apalah. Mungkin ada perdebatan, perbahasan, ada yang kata basikal mahal ni patut ni, orang cakap tak payah. So maybe that's back and forth. Jadi Tapi don't to your promise point, lah. Don't promise first. Don't promise first is one, but I guess this calls into question, mempersoalkan what is the decision making process here. Sebab saya boleh bayangkan there's a debate, right? Yeah, of Memang course. confirm ada debate dalam kerajaan itu sendiri, sama ada jemaah menteri ataupun penjawat-penjawat awam yang mengatakan patut tambah senarai ini, patut jangan tambah senarai ini. Ada perbezaan pandangan. Dalam perbezaan pandangan tersebut, apakah cara untuk buat keputusan cepat berdasarkan timeline yang sudah pun diumumkan kepada rakyat dan bukannya berubah mengikut apa yang telah diputuskan dan bukannya mengikut keadaan semasa, sama ada persetujuan ataupun tidak ada persetujuan. So dan satu lagi yang mungkin kita boleh simpan untuk episod akan datang, mungkin kita boleh dapat tetamu daripada industri pembinaan. Perkhidmatan kerja pembinaan, cukai perkhidmatan pada kadar 600. Ini akan ada kesan kepada kontrak yang sedang jalan ni. Sebab kontrak pembinaan yang sedang jalan dianugerahkan pada harga tertentu. So the question arises, sama ada ini akan memberi kesan kepada kontrak-kontrak yang sedang jalan ni. Saya nak check, tak sempat check tadi, sama ada dalam pengumuman bajet tu dah diumumkan ke tidak. Dia beri bayangan ke tidak bahawa sektor pembinaan akan kena penambahan. Saya tak rasa dia, seingat saya tak ada. Dia dalam ni we can check that ya. Ya. Tak masuk saya adakah pada tahun Oktober 2024 tu telah pun diberi bayangan. Ataupun ini hanya penambahan baru. Okay. Sebab ada beza macam KJ kata betul. construction sector dengan caviar. Yeah. I mean caviar lah. Yeah. Construction sector kontrak dah dianugerahkan pada harga tertentu. Lepas tu kalau kena cukai perkhidmatan baru ni, can they renegotiate their contract or not? Yes. Kalau tak, banyak projek akan sakit ni. So adakah ada 50% chance selepas kenyataan KJ ni bahawa akan ada pengecualian sektor pembinaan? So itu pun won't be the biggest surprise if that's an exemption. Betul. Okay, so dah banyak dah kita cover. Cuma mungkin sebelum kita mengakhiri episod ni, KS ingin mengucapkan takziah kepada mangsa yang telah pun terlibat dalam satu kemalangan di Jalan Jeli Gerik, melibatkan satu bas kalau tak silap saya, 15-16 setakat ini mahasiswa daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI yang telah pun meninggal dunia. Ada yang masih di ICU, masih di Hospital Gerik, yang cedera parah. Kita doakan Allah Subhanahu Wa Taala akan mencucuri rahmat ke atas roh mereka yang telah pun meninggal, dan kita doakan bahawa pelajar-pelajar bangsa yang sedang berada di Hospital Gerik sekarang ni akan cepat sembuh dan mendapat rawatan yang terbaik. Syaril, ini berita yang sangat berduka cita. Saya cadangkan mungkin episod yang akan datang kita jemput pakar yang boleh bincang berkenaan dengan keselamatan jalan raya ni lah. Kita dah bincang beberapa kali, Syaril dan saya, tapi I think it's high time kita ada guest yang betul-betul boleh bincang what's really happening on road safety. Sure. Yeah. Okay, terima kasih sekali lagi, dan terima kasih kerana Jintel kerana membawa episod 158 keluar sekejap. Get your Jintel, RM8,000.
Chintel.